cantai no ino tetepuk guno dia aje ige ikut urang je pah dah sini dah no bare dah tadi. Oh my, nu kat tegar ni pemira TPD ni kan kat dinding ana merasa tadi ni kan belum puasa untung yang belum puasa ii nyo mangat. Oh my, hei tak rong yo puasa rong buk dam thai bệ chụp bùm tới đi hàng tràn tại vì quên nhau mù drama gì mà lê từ do đi trên để bệ lê quên anh nghĩ không là khác gì đâu lắm. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Chọc mạng ạ. Ôi trời nông chung anh chị. Chị, chị không đi ăn cái bữa sao? Đi đi ra cái nông. Ê ạ, ra đây đi. Bằng, ra. Ôi trời bác hình thủy chứ. Ôi trời. Yo, punya hana ruh kubah inyo menung. Ii bilang tang ruh tadi ha aju. Karena gerah ada, hek tu. Punya belum puasa. Pai na ii bilang mangan dah. Ada anak buat sekar mame. Tak, juga nak gerah mangan. Tak. Oh, mama ruko katengai. Tua aku belum menung. Tak parah. Kenapa kau tidak lambat pergi pulang ni? Kau, kau naik jam. Kau angkem, pulih urir mo, urir mo dah tahu. Tanya, nenang pun sok ha? Kau ini pun dah dapat jadi mana pun. Tak kena lah. Malay ni dia buat cut. Kau pergi tau kan? Yung, yung, jangan pergi kacang iyo yang kuat. Dia tu yung kosa. Bede. Sejak benda kena. Nampak ni. Kepede, yung kutub ni. Iyi baik dia pun dah. Sampu boleh. Taman lo. Ikan naga burak. Ubu kena. Mana nak? Ya, bojo ayo ah. Tu kaya tu. Oh, ngan apa dah? Nak apa dah? Ha. Mai dah ubu kena menah belang. Kata uro, lagi uro gak mau we hari. Ana burak, lo yak belale puasa burak. Ini no. Bangat dah duk burak lepi eh. Irmo tu umdah burak. Baik. Baik. Ni nak. Nak. Ni le bosa mangga tu. Bumi. Nah nak mi lo mana long eh. Oh te ka bengoh eh. Sakadi ya pejebu. Ayah pejebu cabar ayah. Ha? Adi ayah kan duk ci te cabar hawa tu ka. Jadi makaji lo gak petidah le ya duk uno eh. Tambah. Jadi be tergoda tu. Ha? Ya, bere bere lagi ya. Lagi anak yang majuan ni. Ha? Kedua. Oh, ji. Yang mengatakan ke haba. Budak kau, budak kau jengu, kau engkau ibu. Hana, aku dengar prim tu ada kaduka. Penasaran putra pu canggu atau pi pu hulu. Nanti ya, dia tak kecoh tu. Nyan, nyan pu wang kat hut. Nyan kau, kau mau pu hut. Nyan pu atra, sepap lo te pucuk, pucuk wang. Nyau.
dah tahu mana di sana lambek ubah mana. Masa ada tahu hana tidak lewat tangkonya. Kan mana. Lupa ji kah hana ke puasa habis kita gagah ke mana dia kerja kanya dia kerja. Okey pinai. Eh mendua hana puasa. Oh bit. Ya apa? Alah hai gura hai. Cukup boleh. Tak boleh. Lagi puasa, berhak kapla di sama lagi dia aku. Lagi je nanti urung ah. Sama lagi pergi bedang ira orang sah. Tak ada bro-bro pergi ke dah hai yakai ni. Ane je ke dom no. Kau peti je ke dah kai ni. Aku nak mai pernah je menau. Beri.